Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walbis Clan. Akhirnya, sudah ada pihak yang membuat laporan polis ke atas Datuk Seri Anwar Ibrahim berhubung dengan perjanjian syaitan, perjanjian ART Anwar dan Donald Trump itu. Dan saya yakin dan percaya ramai pihak lagi yang akan menyusul membuat laporan-laporan polis berkenaan dengan kes yang sama. Persoalannya sekarang ini, adakah polis diraja Malaysia akan menyiasat kes ini? ataupun adakah kes ini akan ter NFA juga akhirnya kita intro dulu la, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya yakin dan percaya anda tahu pada minggu lepas saya telah mengeluarkan satu video di mana ada satu perbincangan di kalangan NGO-NGO yang telah mencapai satu kata sepakat iaitu lah mereka akan membuat laporan polis beramai-ramai ke atas Datuk Seri Anwar Ibrahim berhubung dengan perjanjian ART perjanjian syaitan yang memang kita yakin dan percaya menggugat kedaulatan negara kita sangat-sangat berat sebelah dan juga akan merugikan negara serta berpotensi untuk mensabotaj negara kita pada masa yang akan datang. Saya cakap terus terang tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekiranya kalau kerajaan ini bertukar pada PRU yang ke-16 nanti, Perdana Menteri yang baru, kerajaan yang baru akan berhadapan dengan masalah yang cukup besar untuk berhadapan dengan isu-isu yang bakal timbul hasil dari perjanjian ART ini. Tetapi itulah kita dah kamu banyak kali dekat kerajaan, kerajaan tak dengar, Anwar tak dengar, Zafrul tak dengar sebagainya, maka tidak ada jalan lain melainkan membuat laporan-laporan polis supaya polis siasat tentang perkara ini. Ada orang bertanyakan kalau nak buat laporan polis pun, nak buat laporan polis atas akta mana, section mana dan sebagainya. Apa kesalahan yang kita boleh charge yang didakwa Ani Ibrahim telah lakukan? Jawapannya ialah, anda boleh buat laporan polis menggunakan Seksyen 124 Kanun Keseksaan. Di mana Seksyen 124 ini berkaitan dengan sabotaj. Apa maksud sabotaj? Di sini tertulis dengan jelas, barang siapa dengan apa-apa cara, secara langsung ataupun tidak langsung, melakukan sabotaj hendaklah dihukum dengan pemenjaraan seumur hidup. Jadi, ramai pihak beranggapan bahawa tindakan Datuk Seri Anwar Ibrahim ini menandatangani perjanjian yang sangat berat sebelah serta boleh menggugat kedaulatan negara kita merupakan satu bentuk sabotaj secara tidak langsung. Atau mungkin langsung kepada negara kita Macam sebutkan tadi Mungkin untuk masa yang akan datang Almaklumlah anda fikir sendiri tuan-tuan dan -tuan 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 sekalian Masihkah berdaulat negara kita? Bila negara kita nanti nak berdagang dengan sesiapa pun, nak berkawan dengan sesiapa pun, nak berusaha dengan sesiapa pun, kena minta konsult dari Amerika Syarikat. Masih berdaulatkah negara kita? Bila Amerika Syarikat nak buat something, kita kena ikut dan buat sebijik-sebijik apa yang mereka buat. Seolah-olahnya, so, bak kata uh, Financial Times, negara kita jadi macam vessel state ataupun negara balaci saja bagi Amerika Syarikat. Oleh kerana itu, memang kita nampak unsur sabotaj ini memang ada dan wajarlah laporan polis dibuat ke atas Datuk Seri Anwar Ibrahim dan kita harap polis siasat perkara ini. Menyebut tentang itu, tuan-tuan dan bos sudah ada dua pihak yang telah membuat laporan polis ke atas Datuk Seri Ain Ibrahim dalam tempoh sehari dua ini. Yang pertamanya ialah dari pihak Parti Putra yang telah membuat laporan polis dekat IPD Dangwangi. Yang keduanya telah dibuat oleh Rafi Rashid, Parti Perjuang dan juga sebahagian dari penyokong Perikatan Nasional dekat Sabah tuan-tuan dan perempuan. Jadi untuk tidak melengahkan masa, saya bawakan kepada anda video-video penerangan oleh mereka yang telah membuat laporan-laporan polis itu. Mula-mula dari Parti Berjuang, kemudiannya oleh Rafi Rashid. Jom beruntun. Uh, saya Syariki Syarif Nih Ketua Penerangan Parti Kultura bersama saya uh, Cari Ismail, Ketua Penerangan Parti Kultura dan Islam Kami bertiga bersama-sama dengan tentu Ketua Bahagian putera Raja uh, Syarif Uh, berada di balai polis Damwangi membuat laporan polis pada tarikh hari ini. Uh, kerja kami buat laporan polis ini berkenaan dengan uh, perjanjian perdagangan tiba balik ART 2025. Uh, di sini perjanjian ini menimbulkan kebimbangan awam. Pertama ya, tidak boleh mengandungi klausa yang akan mengikat Malaysia untuk menyokong kepentingan ekonomi dan geopolitik Amerika Syarikat secara berterusan. Kedua, terdapat dakwaan bahawa perjanjian ini boleh menghapis kebebasan dasar perdagangan dan ekonomi negara. Yang ketiga, tokoh-tokoh negara termasuk Partai Perdana Menteri, Presiden Parti-Parti Politik, bekas peguam negara, ahli parlimen kerajaan dan pembangkang serta pelbagai NGO telah menyuarakan penimbangan dan kecaman terhadap perjanjian ini. Uh, kami pada juga mengesa uh, pihak polis di Raja Malaysia dalam kesiasatan menyuruh terhadap perkara berikut. Nombor satu ya, eh, Kejaksaan dan kandungan sebenar perjanjian TRT 2025 termasuk sama ada ia telah dimasurahi tanpa kelulusan parlimen atau bertentangan dengan perlembagaan persekutuan. Sama ada pada tangan, tangan Perdana Menteri Malaysia dalam dokumen tersebut melanggar prinsip kedaulatan negara termasuk aspek kata kelola, integriti dan kecetis awam. Yang ketiga, kepentingan wujud unsur pengkhianatan treason atau penyalahgunaan kuasa yang boleh menjejaskan keselamatan dan kedaulatan negara. Biar berkurang juga memohon agar siasatan ini diserahkan pada pihak-pihak berautoriti seperti Seri Paduka Baginda yang di Tuan Agong, Jabatan Ketua Negara dan juga Parlimen Malaysia. Putera juga menggesa agar Perdana Menteri Malaysia dipanggil segera untuk memberikan kenyataan rasmi sebagai sebahagian daripada proses siasatan laporan yang kami buatkan ini adalah demi menjunjung prinsip amanah, integriti dan kedaulatan negara Malaysia yang tercinta. Pertama, apa yang uh, semua orang Malaysia rasa yang tak puas hati? Kenapa bila mereka katakan ada exit clause? Dan exit clause tu ada tu betul-betul? Adakah dibaca dengan penuh? dan bila masa kita tengok di mana uh, percakapan antara uh, Menteri Miti dan juga yang lain-lain macam bercakap adik yang mengatakan kenyataannya dibaca separuh-separuh ataupun penuh So, ada apa-apa tak -apa kisah? Itulah yang kita tengok uh, dalam media sosial eh Uh, dia boleh kata kita, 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 kerajaan Kerajaan dah berbincang dengan yang pembangkang okay? ni Jadi kita lihat uh, uh, ini ialah, kan? di sini Itu adalah tadi tarimat Tarimat biasa Dan kita tak pasti angka Tapi kita dengan betul Dan setakat ini kita lihat Yang pembangkang pun menafikan eh, Tentang pembangkangan Yang uh, persetujuan okay, Tentang keputusan uh, daripada Yang tak Jadi kita kita harap Ha, kedai ini dapat dicas dan lagi dapat dapat dari pada BMX eh eh, uh, supaya a uh, dua kisah uh, eh ayat eh terjawab. Ha hari ini cepat diselesaikan. Kerana apa kesan kepada YT ni adalah amat bahaya kepada kedaulatan negara. Okay, kita, kita harap perkara ini dia di a uh, kira -kira -kira. Nah, dan mohon a uh, kira -kira -kira mesti bagi kita dapat ha, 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 untuk menjelaskan perkara yang sebenar tentang soalan mengenai ini uh, ini itu itulah lah um, Perjanjian ini memang menimbulkan Kebimbangan awam So apa yang disebut dan direport Tadi tu um, semuanya telah dinyatakan Itu saja daripada kami Terima kasih Minggu lepas kita telah mengadakan beberapa seri Perbincangan sesi perbincangan dengan pakar pakar ekonomi, pakar undang-undang untuk bujuk berita mengenai dengan bekas Perdana uh, Kemari kita juga berbincangan bekas-bekas menteri dalam beliau dan kita mendapati bahawa ada satu kegagalan yang amat besar dalam kerajaan ini mempersetujui memasuki perjanjian ART 2005 antara Malaysia dan Amerika Kedua, kita mendapati bahawa tempat-tempat dalam perjanjian tersebut amat-amat berat sebelah dalam bahasa Inggerisnya it's a lock by the memihak amat sangat kepada Amerika dan sebenarnya menurunkan martabat Malaysia di mata Amerika di mata dunia akhirnya kita dapati bahawa ada unsur-unsur menggadai uh, kedaulatan menggadai kemerdekaan juga so bila kita lihat dari segi aspek undang-undang kita so, mendapati ada beberapa undang-undang di mana kalau ada sabotaj perjalanan terhadap negara ini boleh dihukum disiasat, dihukum di bawah kanun keseksaan sebenarnya di Kuala Lumpur telah pun ada laporan polis dan saya percaya di seluruh negara selepas ini akan ada lagi laporan-laporan polis yang menyusul persoalan-persoalan yang rakyat tanya sekarang ini adalah pertamanya ada atau tidak kabinet mempersetujui kandungan perjanjian ERP 2025 pertama kedua cukup atau tidak masa diberi kepada menteri-menteri dalam kabinet untuk meneliti terma-terma ART 2025 ini dengan kementerian masing-masing terlibat di dalam perjanjian ini. Ketiga, ada atau tidak yang amat arif hukum negara dan jabatan hukum negara dibenarkan memberi sebarang komen aduan tindakan amendment kepada ini sebelum ini ditandakan lagi. Dan yang paling besar adalah adakah Raja-Raja Melayu dan Majlis Raja-Raja mendapat draft agreement ini sebab berkenaan dengan mineral, berkenaan dengan pelombongan, berkenaan dengan dasar hasil uh, bumi ini perlu mendapat persetujuan negeri-negeri, negeri, perlu mendapat konsen atau kebenaran daripada raja-raja Melayu. So banyak perkara nampaknya seolah-olah telah pun dilanggar. Dan kita mohon di pihak kuasa untuk menyiasat. Lagi sekali saya ambil peluang terutamakan tahniah anak muda yang memahami ada isu-isu penting bukan sahaja untuk negeri beliau tetapi juga untuk seluruh Malaysia. So kita harap Pihak polis berlaku adil Berkindah dengan jujur Lakukan siasatan yang tepat Dan kita sebagai rakyat menunggu Kalau dalam beberapa perkara Pihak polis boleh membuat siasatan dengan amat cepat Dalam jangka 24 jam tangkap boleh terus tuduh Saya rasa ini pun mudahlah Sebab Perdana Menteri memang boleh dihubungi pada bila-bila masa Even kalau dia terbang tahu tinggi 40,000 kaki dia masih boleh buat sidang media mana pihak polis pun boleh hubungi dia pada bila-bila masa untuk mendapatkan bantuan dan rakaman percakapan ada orang bertanyakan kepada saya, Papa Berry, bilakah kami boleh buat laporan polis seperti mana yang telah diberitahu itu? Jawapannya, sekarang pun boleh, tak ada masalah. Anda boleh buat laporan polis di mana-mana saja dekat balai polis rumah anda ke dekat IPD ke apa-apa ke dan anda kata kalau anda tak tahu nak cakap apa tak tahu tulis apa dekat laporan itu anda lihat video-video yang telah saya sertakan tadi anda boleh ambil sedikit apa yang mereka sebutkan untuk anda muatkan dalam laporan polis anda dan of course anda boleh menyebut yang kita minta perisiasat di bawah perkara 124 kanun kesiksaan iaitu berkenaan dengan perbuatan sabotaj. So, apakah ini merupakan satu bentuk hasutan kepada rakyat? Kita tidak menghasut tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan sekalian sebaliknya sebagai rakyat yang cintakan negara kita ini yang tidak mahu negara kita ini menjadi negara balaci bagi mana-mana pihak berkuasa di dunia dan sebagainya kita wajib bersuara kita wajib menzahirkan penentangan kita terhadap perjanjian ini serta kita mesti minta polis siasat mereka yang telah menandatangani perjanjian ini ataupun mereka yang came up dengan perjanjian ini kerana kita tahu for a fact perjanjian ini memang sangat-sangat menyusahkan kita seolah-olahnya pihak yang memang nak instigate perjanjian ini merupakan pihak yang hendak mensabotaj negara kita untuk jangka masa panjang. Tak ada masalah, jangan risau polis takkan tahan kita kerana konon-kononnya kita buat laporan polis palsu. Tidak. Benda ini ada merit, benda ini memang ada dia punya lokal standai, kita boleh buat laporan polis itu, no problem. Sebaliknya, memang kita digalakkan untuk buat macam tu. Sebab inilah merupakan satu-satu cara untuk kita menggunakan undang-undang untuk mendapatkan keadilan bagi negara kita ini. Jadi, tak ada masalah. Buat saja laporan polis dan insyaAllah ta'ala kita harapkan pihak polis tolong siasat perkara ini. Kita tak nak mereka yang terbabit dalam hal ini terlepas begitu saja dan kita mahu menyelamatkan negara kita daripada dijajah secara tidak langsung oleh Amerika Syarikat. Dan kepada kerajaan madani, rakyat telah bersuara. Semua pihak telah bersuara termasuk profesional, termasuk para peguam dan ramai lagi dalam dan luar negara. Takkan anda tak ketiga-ketiga bahasa? Teguh Zafur kata, kerajaan tengah mempertimbangkan untuk meminda beberapa klausa dalam perjanjian ini. Kata saya, tak perlu pindah. Tarik diri sahaja sementara masih sempat ini. Itu pun kalau anda benar-benar sayangkan negara kita inilah. Dengar sini kawan-kawan kus kampung. Aku berharap janganlah hendaknya ada lagi manusia yang seperti ini di tanah air kita. Kerana manusia yang seperti inilah yang akan merusakkan keturunan kita.